Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Khairil Fitri di BANews Berita hari ini. Warga negara dan bukan warga negara Malaysia dibenarkan memasuki Sabah bagi tujuan lawatan sosial bermula 1 November seperti diumumkan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor sebelum ini. Jurucakap Perkembangan Harian COVID-19 Sabah Datuk Seri Masidi Manjun memaklumkan individu yang mahu memasuki Sabah wajib lengkap vaksinasi selain perlu melakukan ujian saringan COVID-19 dengan keputusan negatif 3 hari sebelum perjalanan. Selain itu, bagi remaja berumur 12 sehingga 18 tahun pula sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Manakala kanak-kanak di bawah 12 tahun perlu ditemani ibu bapa atau penjaga yang telah lengkap divaksin. Menurut Masidi, individu bukan warga negara yang dibenarkan adalah isteri atau suami kepada rakyat Sabah dan tanggungan, pemastautin tetap Sabah, pemegang pas kerja dalam perkhidmatan penting dan tanggungan, pemegang pas sementara MyKas Sabah dan IMM13, pemegang pas lawatan sosial jangka panjang MM2H serta pelajar IPTA dan IPTS. Sementara bagi subkategori lawatan pelabur atas jemputan Kerajaan Negeri Sabah, sama ada domestik mahupun antarabangsa, mereka perlu mempunyai surat jemputan Kerajaan Negeri, memiliki pas imigresen yang sah tempoh dan rombongan hendaklah tidak melebihi 10 orang dalam satu kumpulan. Saya Khairi Fitri di BANews. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.